Assalamualaikum dan salam sejahtera kawan-kawan. Jumpa lagi di channel saya, Nakib Bad Garden. Hari ini saya nak share mengenai masalah semut. Masalah semut ni yang saya tunjukkan hari ini adalah berlaku pada pokok cili saya. Pokok cili ni saya tanam di dalam pasu kecil dan ianya sekadar untuk eksperimen saja kawan-kawan, dan saya biarkan serangan apit di daun ni, dan ternyata semut-semut datang untuk mencari makan lah. Okey kawan-kawan, untuk kali ini saya akan cuba menggunakan racun semut dari China yang berharga lebih kurang RM1 saja kawan-kawan, yang kita boleh perolehi di kedai-kedai kimia ataupun kedai-kedai pertanian. Dan kita tengoklah macam mana keadaannya nanti, hasilnya macam mana. Kalau di sini memang racun ni bukan sekadar untuk semut saja kawan-kawan, boleh untuk serangga lain lah, seperti lipas juga. Okey kawan-kawan, caranya mudah saja kawan-kawan. Kita akan tabur di bahagian bawah ni saja, bawah tanah ni saja. Okey kawan-kawan, kita cuba. Inilah bentuk racun ni kawan-kawan. Kawan-kawan dapat nampak berbentuk serbuk. Kita cuba tabur kawan-kawan. Saya hidu baunya seakan-akan bau gula merah. Ini adalah hari ketiga selepas saya gunakan racun tu, dan saya nak tunjuk hasilnya. Kalau kita tengok di dalam bekas pasu ni, racunnya dah mula hancur disebabkan hujan. Dan di bawah daun, alhamdulillah kawan-kawan, semua semut bawah daun pun dah 90% tiada lah, hampir tiada lah. Masih cuma ada sikit-sikit lagi semut lah, seekor dua ekor. Jadi kesimpulan kita boleh nampak adalah racun tu memang boleh kita guna jugalah untuk mengawal semut di pokok-pokok ni. Hari ini saya nak tunjuk perkembangan pokok cili ni selepas menggunakan racun semut harga RM1 ni. Nampaknya bawah-bawah daun ni semut-semut semua dah tak ada. Di dalam pasu pun tak nampak dah semut. Tengok bawah daun pun bersih. Pucuk-pucuk daun pun tak ada semut, apit pun tiada. Alhamdulillah kawan-kawan, cantik daun, bersih. Okey kawan-kawan, ini adalah contoh eksperimen saya. Satu pokok saya dululah menggunakan racun semut ni. Walaupun harga RM1, saya boleh simpulkan memang berkesan lah. Dia tak berkesan secara terus, ambil masa sikit lah, 3 ke 1 minggu lah. Yang ni saya rasa dah 1 minggu saya letak kat sini. Okey kawan-kawan, eksperimen kali ini berjaya lah untuk menghalau semut daripada menghuni pasu tanaman. Okey kawan-kawan, jumpa lagi nanti dan selamat mencuba.